Okey, alamak, dah siap pun kita berbaju batik. Sebenarnya hari ni kita ada vlog yang special untuk anda sebab hari ni saya akan kembali, orang kata seperti apa orang kata, siri pulang ke Gagang. Saya akan pulang ke kampung saya Benot, Pontian, Johor, kerana saya dijemput oleh cikgu-cikgu di sekolah lama saya, iaitu Sekolah Kebangsaan Seri Benot. Saya bersekolah kat situ tahun sesi 89-90. Dulu kan masuk sekolah kan bulan 12. So saya akan diberi kepercayaan amanah untuk merasmikan mesyuarat PIBG, Persatuan Ibu Bapa dan Guru-Guru Sekolah Kebangsaan Seri Benot di Benot. So sekarang dah pukul 6, kita nak kena gerak sebab perasmian adalah pukul 8 malam. Kalau sempat saya nak bawa orang lepak-lepak dekat tempat warung yang saya suka makan nasi lemak dia di Benot. Jom. Okey sayang, kita sekarang ni nak pergi sekolah lama abang. Okey. Okay. Nama dia Sekolah Kebangsaan Seri Benot. Tapi dulu nama dia masa abang kecil dulu, nama dia sekolah SRK dulu. Dulu nama dia SRK. Sekolah lain Rendah Kebangsaan. Dulu nama sekolah lain memang semua SK, tapi pelik juga sekolah ni dulu nama dia SRK Seri Benot, Sekolah Rendah Kebangsaan Seri Benot. Dan mengikut guru besarnya dulu, dia cakap Seri tu SRI, dia bukan aja SERI, Seri. So dia bermaksud dulu dia adalah sekolah rendah Inggeris. Pada zaman-zaman dulu lah, baru-baru merdeka kan, dia jadi Seri Benot. So dulu macam tu lah. Jadi abang bersekolah kat situ dulu. Dan untuk pengetahuan penonton, fans kita, sahabat-sahabat online kita, sekolah tu dulu ada bermula daripada tahun dulu kan. Masuk sekolah kan bulan 12, ingat tak zaman dulu? So kita panggil sesi 89-90. Kalau kan tahun 90 lah, tahun 90 tu darjah 1. Sehinggalah ambil UPSR pada tahun 95. Okay, UPSR tu kan. Okay, dan sekolah ni banyaklah kenangan. Pergi sekolah apa, soalan basikal. Berapa umur kami? kan, kira lah berapa umur buat pertandingan. Okay, so tapi best lah dulu kita kat sekolah tu. Abang ingat lagi nama-nama cikgu-cikgu yang darjah 1 tu, cikgu kelas nama dia Cikgu Bakar. Kenal lah sebab dia besar-besar bahasa Melayu. Dan kita kadang-kadang macam yelah cikgu tu, setiap cikgu adalah perangai masing-masing. Yalah, kan. Lepas dia tu, unik dia lah. Cikgu, tapi pergi beraya tu rumah dia, walaupun dia garang macam garang gila dulu kan. BM garang. Beraya kat tu, dia bagi 20 sen ke 50 sen tu. Dia bergurau dengan kita. Besar mula, tempoh. Tak mula-mula tu dia macam bergurau, dia bagi 10 sen dulu. Dah lah pergi beraya rumah dia jauh ni. Ini macam nak naik bas tak boleh modal ni. Tahu lah budak-budak tu nak duit raya. Lepas tu ada cikgu Hafiz dulu mengajar maths. Cikgu Tugini Jawa. Mengajar Jawa bahasa tu? Inggeris. Tugini tu. Tugini. Kan India. Tak, itu mula-mula dengan cikgu Tugini Melayu. Melayu. Lepas tu cikgu abang yang main ingat masa Inggeris tu, tulisan dia cantik besar. Cikgu Alagapan. Mister Alagapan kan. Itu India, tapi dia ajar stylo lah. Lepas tu cikgu apa lagi? Cikgu Majiran. Jawa. Saya ada abang rasa masih ini lagi sekolah antarabangsa ni bang. Masih lagi ada kot dia berkhidmat lagi ni cikgu Majiran ni, sebab dulu dah ajar Kemarahan Hidup. Muda lagi lah. Dulu kita belajar buat apa nama, buat roti lah, sandwich lah, apa jadah dulu kan. Betul. Lepas tu cikgu siapa lagi abang ingat? Cikgu Kemarahan Hidup dah jalan. Cikgu Rosyati. Ada dulu Kemarahan Hidup dah jam 4 dah bermula dah Kemarahan Hidup. Lepas tu cikgu Rosyati dia mengajar bahasa Melayu. Cikgu tu baiklah sebab tuition rumah dia. Rasanya ada lagi, masih lagi berkhidmat di sekolah tu. InsyaAllah, dulu pun kita pernah pergi melawat sekali, ingat tak? Ingat. Ada kita melawat sekali cikgu di sekolah Seri Benot. Dan hari ni pergi sebagai perasmi mesyuarat Persatuan Ibu Bapa dan Guru-Guru. Betul. Ini abang terima sebab sekolah lama kita. Banyak sekolah panggil abang tak terima. Banyak sekolah panggil. Saya tak tahu tiba-tiba tak semua sekolah kat keluar panggil kena saya. Kena jelaskan juga dengan jadi perasmi. Jadi saya bukannya tak nak pergi, tetapi masa saya agak pack. Kebetulan sekolah ni sekolah lama dan dia dah jemput awal. Dia dah maklumkan awal itu, dia hantar email kan, dia maklumkan melalui telefon. Yalah, tapi sebenarnya lebih kepada dia adalah tempat abang belajar masa ni kecil. Macam kita pulang lah, siri pulang ke Gagang katanya. Macam kat MRSM hari tu lah. Jadi kita bukanlah tak nak terima yang lain, nak insyaAllah. Tetapi masa tu agak padat, so
Korang jangan pula pergi hantar hantar PIBG mana ke kan. Tolonglah. PUBG game tak apa PUBG. Tak masalah nak menolak. Tu korang main sini PUBG bukan PIBG. So insyaAllah, dan kalau sempat ni kita main benar awal, okay. Kita pergi pot makan nasi lemak dulu. Depan rumah lama abang nanti. Kalau sempat, tak gelap lagi. Itu kedai nasi lemak Boncis kan nama dia? Haa, kan nama budak tu. Nama dia pun unik. Nama budak tu saya yang bagi nama. Nama dia tak ingat. Lepas tu saya macam susah lah nak ingat. Lagi pun bentuk badan dia macam-macam Boncis. So abang panggil lah dia Boncis. Tak tahu pasal dah kurus dah. Haa, tak tahulah. Okay. Tapi kat situlah tempat abang membesar dulu. Tempat saya membesar di Pekan Benut Pontian Johor. Dulu ingat lagi nasi lemak kalau kat sekolah 20 sen. Yalah, IC RAP 10 sen. Dan abang adalah penerima rancangan makanan tambahan RMT, ada tak di kalangan? Cuba komen siapa yang sama macam saya, penerima rancangan makanan tambahan. Sebab dia penerima air kotak kita susu UHT. Golongan berpendapatan rendah. Kan, air kotak susu coklat dapat juga, itu dapat juga. RMT pun dapat juga. Itu je lah Abie dapat. Kan, okay. Jadi banyaklah kenangan kat sekolah tu. Dan insyaAllah nanti saya nak tunjuk pada anda kawasan sekolah lama saya. Dan guru besar dia tu kira sedara lah orang Bugis. Kan, guru siapa besar nama dia, guru besar? Cikgu Haji Khalil. Guru besar. Tapi zaman kita kecil guru tak adalah. Sebab dia pun agak muda jugalah guru besar dia ni. Tapi agak aktif jugalah. Sebab tengok dia orang ni macam ada grup alumni WhatsApp. Alumni sekolah Sekolah Seri Benut. Masuk dia masukkan grup. So sekolah rendah aktif Dah perjalanan daripada Keluang ni lebih kurang dalam berapa minit 45 minit, 50 minit lah daripada Keluang nak balik ke kampung saya di Benut. Jom kita tengok kawasan-kawasan sepanjang perjalanan ke Benut. Jom. Kita dah sampai di Pekan Benut. Kalau anda nampak tu Twin Tower. Nampak tu Twin Tower Benut. Itu bukan Twin Tower sebenarnya, tangki air. Tapi masa kecil-kecil dulu, kat situ lah saya selalu main basikal. Kat balai polis ni ramai kawan-kawan dulu, anak-anak pegawai polis ni. Dan di belakang ni lah dulu rumah saya sebenarnya. Anda tengok dah tak ada apa-apa dah. Kosong dah. Tak tahulah tangga entah ke mana, tapi di sini tempat saya membesar daripada kecil. Dan last kali saya tinggal di Benut adalah pada tahun 2008. Dan alhamdulillah mak saya pun saya dah pindahkan ke Keluang. Dan banyaklah kenangan sebenarnya. Jom kita pergi. Dan saya nak ajak anda sekarang ni kita pergi kena nasi lemak dulu. Ini memang rare nasi lemak ni daripada saya kecil. Sekolah menengah lah. Sampai sekarang ni masih ada lagi. Jom, kita lagi. Macam inilah nasi lemak tu kan sayang kan. Mama saya suka makan nasi lemak telur goyang. Dia wajib goyang kan. Saya telur stay fokus. Tak apa. So ni nasi lemak yang memang turun temurun daripada sekolah menengah tu. Sekolah menengah ke? Zaman-zaman universiti lah, umur 20 tahun lah sebenarnya. Orang dia orang berniaga kat sini ni. Tapi ni kawasan saya main masa kecil-kecil tu. Dan ni nasi lemak yang kira power lah kat Benut ni kan. 24 jam ni nasi lemak ni. Okay? Ya ke? Jom kita makan tu. Kalau pergi Benut, depan balai polis Benut, singgah sini makan. Okay. Okay, selesai menjamu selera nasi lemak favourite saya. Kalau kat sini ni, kedai orang Bugis ni, sedara mara juga. Dulu kita panggil dia Warung Ambuk Antak. Dulu kan nama owner kedai ni. Tapi sekarang dia dah jadi warung indah sana. Okay, so kalau datang ke Benut, depan balai polis Benut, nampak Twin Tower Benut, singgahlah makan nasi lemak kat sini. Recommended serious best way. Okay.
ini merasmikan mesyuarat atau persatuan ibu bapa dan guru-guru sekolah kebangsaan Sri Mana kali yang ke-44. Okay, alhamdulillah saya dah berpeluang tadi memberi ucapan perasmian untuk mesyuarat pesatuan ibu bapa guru-guru sekolah lama saya, Sekolah Guansan Sri Mana. Alhamdulillah saya rasa sangat dihargai dan saya dapat berbangga sebab saya juga dapat jumpa dengan cikgu-cikgu saya yang lama macam Cikgu Rosyati yang dah lama dah dalam bersara dah bulan 6 ni. Kemudian Cikgu Majiran pun sama dan inilah tempat saya mendapat pendidikan awal dan saya rasa bersyukur sebab doa guru-guru saya menjadikan apa yang saya ada sekarang dan saya walaupun seorang anak kampung, keluarga yang berpendapatan rendah pun saya alhamdulillah bersyukur Allah Ta'ala beri peluang saya untuk menempa kejayaan dan of course saya nak bantu anda di luar sana pun menempa kejayaan yang sama insyaAllah. Okay, ada lagi majlis sikit lagi. Unik majlis ni sebab dia waktu malam dan ada lagi lah beberapa. Okay, so kita duduk, kita tengok dulu apa yang berlaku. So alhamdulillah Abi, kita dah habis selesai dah majlis happening. Perasmian sangat happening. Saya tak pernah jumpa mesyuarat PIBG yang happening saya macam pun ni. Start dengan apa? Monkey dance. Budak-budak dah jadu. Oh, ya Allah, comel. Dengan ada dia punya choir-nya lagu tadi. Hutang. Dengan dia punya guru besar lah ni. Guru besar Tuan Haji Khalil yang sporting. Sebab dia kata inilah yang patut nak dijumpa pada mak bapak yang anak dia ada talent, berbakat. Akademik bagus. Tadi yang dapat A pun ramai. 6A pun straight. 6A 3 orang. Ada 5A. Lepas tu kurikulum dia pun bagus. Dia punya sukan pun dia punya banyak Johan. Wakil sekolah ke mana-mana. Dan di inilah dia kata kat sini sekolah yang buat PIBG punya meeting malam sebab dia kata mak bapak boleh participate dan tengok kan sekolah tu tadi kan. Tengok daripada kawasan dia tu semua dia buat secara gotong royong. Betul. Cat bangunan sekolah mak semua bapak. Dia ajak mak bapak buat waktu malam. Malam. Itulah hebatnya Sekolah Kebangsaan Sri Mana di bawah pimpinan guru besar dia Tuan Haji Halil yang menerajui kan, semenjak daripada pertengahan 2017 18-20 dia menerajui dan rasa macam kita ni pun menerima sebab satu dia adalah sekolah saya, kedua Tuan Haji Khalil tu pun ada pertalian kekeluargaan Bugis di Benut ni kan, jadi kita menghormati dah lah. Saya rasa seronok. Syukur seronok dapat merasmikan ni first time saya ni berucap di majlis PIBG. Kanak-kanak kecil-kecil menari sama kan. Adik-adik semua, anak-anak semua. Okey. So tetapi kita dapat berikan manfaat lah, itu yang paling penting eh. Burasak ada sayang. Tadi dia makan burasak, makanan dia hidangkan. Dan macam hari raya kalau di Johor ni, terutama di Pontian ni, makanan Bugis kalau raya burasak dan lepak loi tadi dihidangkan dengan asam pedas ikan parang. So saya rasa macam dah raya dah ni. So terima kasih banyaklah. Apa pun ucapkan terima kasih banyak dan selamat berjaya kepada Sekolah Kebangsaan Sri Benut. Dan mudah-mudahan sedikit apa yang kita sumbangkan ni ataupun yang kita boleh, kehadiran kita pun menggembirakan diorang. Sebab dia sangat berbangga ada anak sekolah, anak di anak murid yang dilahirkan di Benut, dibesarkan di Sekolah Kebangsaan tu. Alhamdulillah hari ni kita menempa InsyaAllah kejayaan demi kejayaan dan membantu lebih ramai orang dan hopefully ianya bermanfaat juga untuk anda. Okay, itu sahaja untuk vlog kita, pengembaraan kita ataupun kunjungan saya ke Benut, Pontian, Johor. Itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much yang follow vlog ni. Jangan lupa like dan sharekan video ni. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.